Ya nek kegiatan ae payu nek masuk loro mulya. Lah kena masuk dalem payu kok konan ana iki. Kak. Kak tu atak kat luar tu dah. Kak begonya ya. Ya. Eh. Payu tak masuk dalem jak ya ni tak cekak mana lagi nak ngunu-ngunu dulu. Nak beli jadi mana? Ambil duit ada duit ni. Jatuh, Dik. Jatuh, Dik.